Lebih RM200,000 diperuntukkan untuk program Baik Pulih dan bina baharu rumah nelayan di Perlis. Dana program itu telah memberi manfaat kepada penerimanya. Jadi untuk laporan penuh, kita terus saja bersama Muhammad Shah Hashim di RTM Perlis. Silakan Shah. Ya, sepanjang tahun lalu, Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM memperuntukkan sebanyak RM212,000 untuk program Baik Pulih dan Bina Baharu Rumah Nelayan di Perlis. Peruntukan itu merangkumi RM156,000 bagi membaik pulih 14 buah rumah, manakala RM56,000 lagi bagi membina sebuah rumah baharu buat nelayan. Menurut pengerusi LKIM, Muhammad Faiz Fazil, menerusi skim bantuan Baik Pulih Rumah, individu yang layak akan diberikan bantuan sebanyak RM10,000 hingga RM13,000. Bantuan itu diharap memberi keselesaan kepada komuniti nelayan dalam menjalani kehidupan seharian. Skim-skim bantuan bentuk kebajikan mesra rakyat oleh kerajaan LKM kepada golongan nelayan dalam usaha kita untuk meningkatkan sosioekonomi nelayan, dan kita nak menaikkan taraf hidup mereka supaya setaraf dengan kehidupan golongan lain dalam kita membawa visi kemakmuran bersama hari ini. Beliau menyatakan demikian selepas mengadakan lawatan kerja ke Perlis bagi menyerahkan sumbangan skim bantuan bencana alam dan kebajikan nelayan serta projek khas perumahan nelayan di Kuala Perlis. Salah seorang penerima skim Baik Pulih Rumah nyata amat gembira inisiatif LKIM membantu menjadikan masa depan nelayan lebih bermakna. Terima kasihlah boleh bantuan. Dapatlah dari dulu banyak. Terima kasih banyak. Kemudahan yang diberikan ini macam mana? Kemudahan ini alhamdulillah lah. Cantiklah rumah. Dulu rumah kat susah. Selain menyerahkan rumah nelayan yang siap dibina pada Januari lalu, Muhammad Faiz turut menyerahkan bantuan khairat kematian berjumlah RM3,000 kepada waris nelayan yang kematian suami. Penduduk negeri ini kini lebih mudah untuk menikmati makanan paling digemari seisi keluarga pada bila-bila masa. Ia dengan pembukaan restoran Pandulalu KFC pertama di Bandar Baru, Kangar Jaya. Majlis perasmian disempurnakan Raja Muda Perlis Tuanku Syed Fazuddin Putra Jamalulail dan Raja Puan Muda Perlis Tuanku Hajah Lailatul Shahrin Akashah Khalil. Pada majlis sama, Pengarah Urusan QSR Brands Sendirian Berhad, Datuk Seri Azhari Muhammad Kamil berkata pihaknya menyasarkan pembayaran secara elektronik atau e-payment bagi menguasai permintaan pelanggan dalam talian yang semakin menggalakkan ketika ini. Yes. So easy accessibility, easy to order because of technology, and more importantly, easy payment. You can use all your credit cards, you can make use of all your e-wallets and all the e-channels to have your finger-licking good chickens at all our restaurants. Pada majlis sama, QSR Brand turut menyerahkan sumbangan zakat kepada Majlis Agama Islam Perlis dalam usaha membangunkan taraf hidup golongan asnaf di Perlis. Menjelang kejohanan Woodball Piala Dunia WCWC 2020 di Perlis, Persatuan Woodball Perlis menggalas cabaran besar bagi memastikan kejohanan berjalan lancar. Sehingga kini, 20 negara dari keseluruhan 44 buah negara di bawah Persekutuan Woodball Antarabangsa mengesahkan penyertaan masing-masing termasuk Indonesia, Thailand, Singapura, Taiwan, Korea Selatan dan Nigeria. Selain WCWC, turut berlangsung pada waktu yang sama ialah kejohanan Woodball Universiti Dunia, Terbuka Malaysia, Terbuka Remaja, Woodball Senior dan Sekolah Bawah 12, 15 dan 18 tahun. Sebanyak 5 gelanggang disediakan termasuk laman Woodball Kompleks Sukan Syed Sirajuddin Arif Putra UNIMAP dan laman Woodball Kompleks Sukan Syed Faizuddin Putra UITM Arau dan laman Woodball College Matrikulasi Perlis. Persediaan yang rapi telah kita buat dan pihak World Woodball Federation telah pun secara prinsipnya telah meluluskan gelanggang ini ataupun venue ini untuk diadakan pertandingan World Cup Woodball Championship yang akan diadakan pada Julai 2020 nanti.
Beliau menyatakan demikian pada majlis menandatangani memorandum kesefahaman kejohanan tersebut, disaksikan Raja Muda Perlis Tuanku Syed Fazuddin Putra Jamalul Ail selaku penaung Persatuan Woodball Perlis. Sementara itu, Presiden Persatuan Woodball Malaysia, Elaine Tan, meletakkan keyakinan tinggi bahawa pasukan Malaysia mampu mengungguli kejohanan dengan pingat emas dalam beberapa kategori dipertandingkan. Hopefully so. I have confidence in them, right? At least I hope they can get a few medals, gold medals. Yes, because after we are the hosting country, so I hope they will go all way out to go for the medals. Kejohanan itu juga dilihat membantu meningkatkan kehadiran pelancong sempena tahun melawat Malaysia 2020. Sekian berita wilayah dari RTM Perlis. Kembali ke Angkasa Puri untuk berita selanjutnya.